Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel Ozak Syndicate. Video aku pada hari ni, ni dia. Sticker remover. Nampak? Sticker remover. Okey, benda ni aku dah beli lama dekat Mr. DIY. Okey, Mr. DIY. Dah beli lama dah. So, aku buat nak try hari ni. Kita tengok sticker remover ni, spray ni boleh tak hilangkan stiker, bekas stiker 3M dekat kereta aku. Jom layan. Okay, ni stiker remover dia. Dia beli kat Mr. DIY dan dia ada bagi ni lah tempat nak clearkan nanti semua bekas-bekas stiker ni. Ni semua bekas stiker. Okay, ni bumper second aku beli dekat orang sebab bumper aku belakang hari tu pecah, so aku tukar. So ni dia ada bekas tampal stiker, aku nak hilangkan stiker-stiker ni semua. And lagi satu benda korang kena ada, kain bersih. Kau pakai tu nanti nak kena lap. Alright, okay, jom layan. Okay guys, so sticker remover ni boleh pakai. Okay, boleh beli ni dekat Mr. DIY. Tak silap aku dalam 6 ke 7 ringgit je. Okay, so dekat kereta aku tu ada bekas yang sikit je lagi. Aku rasa tu nanti lepas cuci, lepas tu polis sikit, dia hilang lah. Okay, so kesimpulan dia, benda ni function. Okay, alright. Jumpa dekat next video. Stay tuned. Right guys, peace out.